Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Kelantan menentang Sarawak United yang mana Kelantan menang 1-0 dalam saingan TM Piala Malaysia Round 16 First League hasil jaringan daripada Kentahara. Pada perlawanan ini boleh dikatakan kedua-dua pasukan bermain dengan keadaan yang seimbang. Sarawak United bermain bertahan ataupun boleh dikatakan kedua-dua pasukan bermain dengan corak yang lebih kurang, iaitu cuba exploit menggunakan bahagian winger dan juga cuba untuk skor dengan hantaran-hantaran ke bahagian serangan. Cumanya, pasukan Kelantan lebih baguslah untuk game ni apabila mereka mampu bertahan dengan baik dan mereka tak melakukan silly mistake ataupun mereka tak melakukan kesilapan dan mereka berjaya memanfaatkan satu peluang yang ada untuk skor gol kemenangan 1-0 untuk bawa balik ke Kota Baru. So, untuk Sarawak, mereka perlu menanglah lawan dekat Kota Baru sekiranya nak layak ke round seterusnya. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan ni, saya akan mulakan dengan Kelantan dululah. Apakah kekuatan Kelantan pada perlawanan ni? Kekuatan Kelantan pada perlawanan ni sebenarnya adalah di bahagian winger mereka. Kalau kita lihat di first half, Fazrul Amin dan juga Zulfahmi di bahagian kanan dan juga bahagian kiri. Tetapi yang paling menarik minat saya adalah tentang Fazrul Amin lah. Yang mana gerakan-gerakan yang cuba dilakukan oleh Fazrul Amin secara individu memang banyak memberi ancaman yang berbahaya ke arah gawang pasukan Sarawak dan juga pertahanan pasukan Sarawak. Beliau mempunyai body language yang sangat bagus, ball control yang sangat bagus, dia punya speed memang perform, dia punya dribbling memang bagus. So boleh dikatakan he is one of the best player yang Kelantan ada sekarang untuk pasukan Kelantan lah. Fazrul Amin memang dia memberi dimensi yang sangat-sangat berlainan di bahagian kiri. Apabila beliau dapat bola tu, bermaksud pasukan lawan berada dalam ancaman. So memang penggunaan Fazrul Amin di bahagian kiri telah memberikan satu corak yang sangat bagus untuk pasukan Kelantan bagi melakukan counter ataupun bagi melakukan serangan ke arah pihak lawan di bahagian kiri. Itu yang saya sukalah yang pertama. Yang kedua, apa yang boleh saya katakan untuk pasukan Kelantan adalah tentang defend dan juga goalkeeper. Untuk defend department pasukan Kelantan pada game ni, mereka bermain dengan sangat cemerlang. Apabila ada beberapa goal line clearance yang dilakukan oleh pasukan Kelantan untuk memastikan yang goal mereka tidak dibolosi, dan dalam pada masa yang sama mereka juga dibantu dengan kecekapan daripada goalkeeper mereka Nik Muhammad Amin untuk memastikan yang gawang mereka tidak dibolosi oleh bahagian serangan pasukan Sarawak lah. So bahagian pertahanan dan juga goalkeeper bermain dengan sangat baik. Cumanya kalau boleh elakkan daripada buat kesilapan-kesilapan sebegitu, komunikasi mereka perlu lebih penting dan mereka perlu tingkatkan komunikasi, perlu tingkatkan daripada segi kompak, perlu untuk memastikan yang mereka tak bagi ruang kepada pemain lawan untuk melakukan percubaan, dan mereka perlu untuk challenge the first ball terutamanya dalam situasi set pieces. Mereka perlu lebih daripada segi man to man marking untuk tak membiarkan pemain lawan untuk berada dalam keadaan yang kosong. So benda tu perlu diimprove lagi. Tetapi daripada segi awareness, daripada segi goal clearance, daripada segi goalkeeper safe, memang Kelantan defend department dan juga goal keeper department pasukan Kelantan boleh dipuji pada perlawanan semalam. And cumanya apa yang boleh dikatakan untuk pasukan Kelantan pada perlawanan ni, satu, mereka kekurangan striker. Kita boleh nampak lah yang striker mereka memang kurang. Apabila mereka cuba untuk build up, memang mereka tak boleh nak create chances, mereka tak boleh nak link up, combination play dengan bahagian serangan memang agak kurang. So benda tu bukan sahaja disebabkan bahagian serangan, tetapi disebabkan bahagian midfield pasukan Kelantan yang kurang hidup tanpa ada Felipe Hereda. So benda tu tak ada orang nak boleh supply bola ke bahagian hadapan dengan sangat banyak. Dan dalam pada masa yang sama, kreativiti yang ditunjukkan oleh bahagian tengah pasukan Kelantan agak kurang. So distribution ball ke hadapan agak kurang lah. Jadi apabila tak ada banyak movement ataupun pergerakan yang lebih ke bahagian hadapan, maka boleh dikatakan agak tidak menjadilah bahagian serangan pasukan Kelantan yang lebih mengharapkan kepada individu punya performance daripada winger seperti orang kata apa, Ikuan Yazid daripada Fazrul Amin sahaja. Kalau Fazrul Amin, Ikuan Yazid tak buat gerakan, maka pasukan Kelantan pun tak boleh nak buat gerakan lebih yang lebih menarik lah, terutamanya di bahagian attacking third. And so mereka perlu improve yang tu. Untuk pasukan Sarawak, apa yang boleh saya katakan, defend mereka dah bagus, attacking mereka dah bagus. Cumanya daripada segi convert chances, mereka ada beberapa peluang, bukan sahaja dalam game ni, sebenarnya daripada beberapa game deretan Liga Super yang lepas, Sarawak United sebenarnya gagal untuk score goal beberapa game dah lah. So benda tu memang boleh diperbaiki, mungkin perbaiki finishing drill,
Jamil dan sebagainya. Sebab mereka ada player yang bagus seperti Zahrul Nizwan, Uci Akbar. Mereka ada proper striker, proper squad. Tetapi tak menang lawan Kelantan, that is a weird thing lah. Benda yang pelik lah. So, boleh perbaiki lah untuk pasukan Sarawak. Sebab mereka punya gameplay nampak, mereka punya gerakan dah bagus. Tetapi mereka still lagi tak boleh nak convert chances yang ada. So, itu je lah ulasan saya. Assalamualaikum.